Satu kejadian tanah runtuh berlaku di Jalan Genting Amber Court, Genting Highlands petang semalam. Insiden menyebabkan laluan ke sebuah pangsapuri terputus. Menurut pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Pahang, Nur Hisham Muhammad, kejadian berlaku kira-kira pukul 5.40 petang. Ia terjadi berhampiran ruang pameran sebuah syarikat hartanah. Tiada sebarang kecelakaan dilaporkan dan insiden tidak menjejaskan laluan utama ke pusat peranginan Genting Highlands. Pasukan bomba digerakkan ke lokasi kejadian bagi memantau keadaan. Kerja pembersihan dilakukan kontraktor terlibat kerja pembinaan di kawasan pembangunan tanah tinggi itu.